Pengendali Johor Darul Ta'zim Esteban Solari sentiasa memberi ruang dan peluang kepada pemain muda membarisi kesebelasan utama pasukan. Beliau berkata, ketika ini beberapa pemain muda seperti Feroz Baharudin dan Ramadan Saifullah menunjukkan corak permainan berkualiti sekaligus menyaksikan mereka berpeluang beraksi bersama pasukan utama. Secara keseluruhan, beliau berpuas hati dengan tahap persembahan barisan pemain skuad Harimau Selatan dan optimis mampu mengekalkan keputusan positif pada perlawanan akan datang. Kami cuba melakukan kombinasi terbaik membabitkan barisan pemain dan ini adalah satu cabaran buat JDT dalam usaha meraih keputusan positif pada setiap perlawanan. Perlawanan menentang Kuala Lumpur City FC menyaksikan barisan pertahanan melakukan tugasan dengan baik apabila menyekat setiap serangan direncanakan lawan. Ini adalah cabaran yang bagus terutama membabitkan pemain muda seperti Feroz dan Ramadan apabila beraksi bersama rakan sepasukan lain, katanya. JDT terus melawangkan amaran akan menguasai Liga Super musim 2023 apabila membenam KL City 3-0 pada perlawanan di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. Ceras, juara Liga Super 9 kali berturut-turut itu tidak berhadapan masalah menguasai perlawanan walaupun beraksi dalam keadaan hujan renyai dan padang basah.